Lu ingat tak kenal dah. Masih lama kena juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Yang berhormat Ustaz Salim Muhammad Al Hafiz mengerusi pada malam ini yang diraikan yang berhormat Dato' Seri Tuan Guru Tuan Ibrahim Tuan Man Malam Presiden PAS dan juga bakal Menteri Besar Pahang. Awai. Awai tak kalut. <laughs> ya Muhammad Datuk Haji Ahmad Yahya Suruh Jaya Pas Kedah dan juga Ketua Dewan Ulama Pas Pusat Timbalan-timbalan Suruh Jaya Pas Kedah Timbalan -timbalan, Al-Ali Badan Ketua Dewan-Dewan Pemuda Ulama Muslimat Para Amilin Pas Kedah yang dikasih sekalian Alhamdulillah Malam ini Diadakan Acara Tahunan Pas Kedah Malam Nuzul Quran Kebetulan Tuan Guru Presiden Tak berapa Sehat Digantikan oleh Timbalan Presiden Tuan-tuan sekalian Di kesempatan yang ringkas ini Saya ingin mengajak tuan-tuan Untuk bersiap sedia Ada satu lagi panggilan Untuk kita berkhidmat Di pilihan raya kecil air kuning di Perak kedudukannya jauh di Tapah di sana ada 31,000 pengundi 61% pengundi Melayu 25, 20% lebih lah pengundi Cina 15% India dan ada juga orang asal di air kuning tuan-tuan sekalian pengumuman calon oleh PAS akan diadakan pada 8 April penamaan calon 12 April saya buka ruang kepada tuan-tuan untuk menyertai delegasi daripada PAS Kedah mewakili PAS kawasan masing-masing ia akan disusun oleh JPRN Yang berhormat Cikgu Adl akan Atok Untuk kawasan bertugas mengikut gelombang Yang telah disusun Untuk membantu Pas Negeri Perak Menghadapi PRK Air Kuning Ini satu mesej yang nak disampaikan kepada PHBN lah, bahawa apa pun yang terjadi di negara ini perjuangan PAS bersama dengan Perikatan Nasional tidak pernah luntur datanglah pilihan raya pada musim mana pun kita akan terus bertugas memasuki sistem pemerintahan di negara kita ini yang kita pakai sistem demokrasi memilih kepimpinan di semua peringkat menurusi kertas undi tuan-tuan sekalian banyak isu yang berlegar di sekitar kita sama ada isu di peringkat nasional isu negeri isu daerah di Kedah ni tuan-tuan alhamdulillah tak ada, ada isu apa-apa orang pun tak apa nak bercakap lah. tak ada salah laku tak ada kerja merapu <guluh> semua ahli-ahli ESKO ahli-ahli yang berhormat DUN dan Parlimen telah melaksanakan tugas masing-masing berdasarkan ketepan yang telah dibuat oleh parti dalam ruang lingkup masing-masing Alhamdulillah bulan puasa ni meriah di Kedah ni dengan sumbangan dan agihan bantuan baik pihak kerajaan pusat khidmat wakil rakyat dan juga NGO tentu ada dapat melihat perbezaan ini dari tahun ke tahun bermula tahun 2020 walaupun kita mengambil alih kerajaan ini dalam pandemik covid-19 tapi akhirnya Alhamdulillah selepas covid-19 kita saksikan begitu besar pelaburan yang masuk ke Kedah ni kita dah memasuki fasa yang kelima di Kulim High Tech Park kita ada 11,000 kawasan industri baru di Bukit Kayu Hitam di sebelah utara kita ada di kawasan Gurun di Sungai Petani di Padang Meha kita ada 17,000 kawasan industri baru dipanggil Kulim Industrial Corridor 17000 hektar kita sedang usahakan fasa 5 450 ekar kawasan baru dan tahun 2024 Kedah berada di tangga pertama kemasukan pelabur asing dalam bidang pembuatan manufacturing 44.1 bilion ini rekod tuan-tuan dalam tempoh beberapa tahun pentadbiran kita ini kuliah tech park itu ditubuh tahun 96 kalau dihimpunkan daripada tahun 96 sampai tahun 2020 mula kita masuk dibandingkan tahun 2020 sampai tahun 2025 ini tempoh yang singkat kita jadi kerajaan itu telah mengatasi jumlah pelaburan yang masuk sepanjang 20 tahun lebih di bawah kerajaan sebelum pada ini. Ini satu rahmat besar dan keperluan untuk mengisi kemasukan pelabur-pelabur ini ialah pendidikan anak-anak, kemahiran baru. Yang saya selalu berpesan kepada tuan-tuan di Kedah ni, kalau kita tak isi semua kekosongan itu maka semua tenaga mahir akan diisi oleh anak-anak negeri lain. Memang telah ramai pun anak negeri lain. Negeri-negeri jiran kita Pulau Pinang, Negeri Perak, malah dari Sabah dan Sarawak ada bekerja di negeri kita dalam sektor industri. Dan pelaburan yang masuk, tuan-tuan, 107 bilion. Lebih 107 bilion dalam tempoh 5 tahun ini perlu kepada tenaga-tenaga mahir mau tak mau kita orang kedah tak kira datang belakang kita parti apa pun bangsa apa pun kena siapkan anak-anak kita generasi baru dengan kemahiran dan ilmu-ilmu baru untuk memenuhi keperluan tenaga kerja semuanya berkemahiran tinggi dan berpendapatan tinggi yang disediakan dalam sektor industri kita juga sedang usahakan projek-projek infrastruktur utama. Tahun ini akan siap 4 LRA. Walaupun ada satu LRA yang bermasalah kerana kontraktor itu masuk harga di bawah harga pasaran. Bila berlaku kenaikan harga dia tak dapat siapkan, kita telah buat proses penamatan dan kerajaan persekutuan akan uruskan pelantikan kontraktor baru tender baru kita tak ada kroni tak ada kita tak ada kawan-kawan yang dapat tender projek dan kita selamatkan kontraktor-kontraktor atas dasar kawan tak ada semuanya atas dasar tender terbuka kalau gagal berhenti ganti orang lain itu saja proses dia simple tak ada pening-pening tuan-tuan insyaAllah negeri ini akan terus dipacu untuk menjadi negeri industri pada masa yang sama kita juga adalah sebuah negeri pertanian menghasilkan makanan tuan-tuan sekalian kalau kita kaji sejarah negeri Kedah 2000 tahun dulu kita ada industri besi di sepanjang sungai Mabuk di Lembah Bujang ada industri besi maka kerajaan kita didirikan di Gunung Jerai Sepanjang-panjang sungai itu adalah industri melebur besi bersama dengan industri tempatan dan pelabuhan-pelabuhan kita menjadi pelabuhan tersibuk di dunia mengeksport keluaran hasil besi ke seluruh dunia. Apabila berlaku perubahan alam ini, pelabuhan dan sungai kita menjadi cetek, maka kerajaan kita berubah daripada Merbuk Putih, di kota Seputih di bahagian utara. Dari sanalah kerajaan menukar ekonomi Kedah ini menjadi negeri pertanian. Maka terhasilah padang-padang rata yang menjadi sawah padi yang ada sampai hari ini. Tentu sekalian masa berubah, ribuan tahun lamanya. Sekarang ini kita olahkan padang yang rata itu kekal ada sebagian lagi tanah kita bangunkan kawasan industri oleh kerana sekarang ini tidak lagi pakai kapal-kapal pelabuhan dan sungai maka kita akan usahakan lapangan terbang yang akan membawa barangan kita keluar insyaallah semua itu dalam pipeline kerajaan dah akan sentiasa kita usahakan supaya ia menjadi kenyataan negeri tempat orang miskin berteduh tempat orang kaya menabur bakti ini kita hasilkan sebuah negeri yang sejahtera nekmatnya untuk semua tuan-tuan sekalian kekallah dengan disiplin budaya kita ini insyaAllah Allah akan limpahkan kita dari rezeki dari sumber yang tidak disangka-sangka InsyaAllah kita doakan negeri ini terus maju, makmur, aman, damai, sejahtera. Di bawah kepimpinan yang ada, insyaAllah semua akan dapat rasai nikmatnya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.